ikan pari, ikan bawal, dua jenis ikan laut. Lahir Nabi bulan Rabiul Awal dengan kepimpinannya hati terpaut. Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Aisyah Humaira. Dan saya Aisyah Humaira. Kami Kru Ramai TV SJC Parawai Marang Terengganu. Pada hari ini, sekolah kami telah mengadakan sambutan Maulidur Rasul peringkat sekolah bagi tahun 2024. Jom kita saksikan. Terkini, semasa dan informasi. Jangan lupa subscribe. Bye.